Krisis ekonomi terburuk di Sri Lanka sehingga menyebabkan negara itu menjadi muflis dan dijangka berlarutan sekurang-kurangnya sehingga penghujung tahun 2023. Menurut data Bank Pusat negara tersebut, kadar inflasi Sri Lanka mencecah 54.6% pada Jun 2022 ketika Sri Lanka menghadapi krisis ekonomi terburuk dalam beberapa dekad dan kadar inflasi dijangka akan naik lagi mencecah 60% menjelang akhir tahun ini. Kini, kerajaan Sri Lanka sedang berunding dengan Tabung Kewangan Antarabangsa IMF bagi memuktamadkan pelan perseluturan semula hutangnya. Sri Lanka kini hampir kehabisan petrol sepenuhnya dan kerajaan memutuskan menutup perkhidmatan awam yang tidak penting dalam usaha untuk menjimatkan bahan api. Jadi, dalam video kali ini, kita akan melihat bagaimana Sri Lanka boleh menjadi bankrupt. Teruskan menonton. Perdana Menteri Sri Lanka mengisytiharkan negara itu muflis pada hari Selasa, 5 Julai 2022 apabila krisis kewangan yang dihadapi oleh negara itu semakin meruncing. Ekonomi Sri Lanka mula nampak goyah pada penghujung tahun 2020 dan kerajaan mendakwa krisis ekonomi negara itu menjadi semakin meruncing disebabkan penularan wabak COVID-19 yang menyerang dunia. Namun, beberapa pakar berpendapat bahawa krisis yang dihadapi Sri Lanka ini disebabkan oleh salah urus politik dan pemerintah negara itu sendiri. Negara dengan 22 juta penduduk itu terperangkap dalam krisis kewangan terburuk sejak 7 dekad lalu selepas rizab pertukaran asingnya menyusut ke paras terendah. Pada April lalu, kerajaan Sri Lanka telah mengisytiharkan penggantungan sementara terhadap semua pembayaran balik hutang luar negaranya dengan mendakwa ia tidak lagi dapat memenuhi obligasinya berikutan keadaan kewangan yang semakin teruk akibat kejutan faktor-faktor luaran dan domestik. Penggantungan sementara itu dibuat selepas krisis ekonomi melanda negara berkenaan sejak beberapa tahun lalu sehingga mengakibatkan jadual pembayaran hutang luar negara berjumlah 51 bilion US dollar tidak dapat dibuat. Bagaimana Sri Lanka bankrupt? Krisis ekonomi yang berlaku di Sri Lanka bukanlah berlaku dalam tempoh sehari dua maupun 2 ke 3 tahun. Negara itu telah mengalami masalah kerosakan struktur dalam tempoh yang panjang. Menurut laporan pada 2017, kerajaan telah membelanjakan 83% daripada pendapatan negara untuk membayar hutang. Hutang tersebut meningkat ke paras 94% pada tahun 2019 dan terus meningkat kepada 119% pada Mac 2022. Kerajaan berturut-turut meminjam wang untuk hidup di luar kemampuan selama bertahun-tahun. Krisis ekonomi yang berlaku di Sri Lanka menyaksikan pentadbiran negara ini lumpuh dengan rakyat terpaksa menanggung pelbagai kesukaran. Perkara ini menjadi lebih teruk apabila berlaku ketidakstabilan politik yang disebabkan oleh Presiden Sri Lanka sendiri apabila Gotabaya Rajapaksa menyalahkan kerajaan terdahulu yang menjadi punca krisis ekonomi berlaku. Ini seterusnya menyebabkan berlakunya perselisihan pendapat yang besar berlaku di antara pemimpin dan pemencatan menteri yang menjurus ke arah krisis perlembagaan. Masalah perebutan kuasa, nepotisme dan kronisme juga menjadi punca utama kepada ketidakstabilan politik di Sri Lanka yang seterusnya membawa kepada krisis ekonomi yang menghancurkan negara tersebut. Menurut Menteri Sekitar Sri Lanka, Mahinda Amarawira, cabaran utama yang dihadapi Sri Lanka ialah krisis dolar Amerika Syarikat. Dana yang diperoleh negara tidak mencukupi untuk membayar hutang negara. Ini adalah masalah sistem wang fiat yang berdasarkan nilai dolar Amerika Syarikat. Impak kepada ekonomi dan rakyat. Negara yang berjaya menguruskan ekonominya tidak akan sesekali bergolak dan punca utama yang menyebabkan berlaku pergolakan adalah kerana rakyat lapar. Seperti mana yang berlaku di Sri Lanka, kerajaan Sri Lanka telah bertahun-tahun gagal menguruskan krisis hutang luar dengan baik. Hutang luar yang terlalu tinggi boleh menjejaskan potensi pelaburan negara. Jika selama ini ekonomi Sri Lanka ibarat terkapai-kapai di tengah lautan, tetapi apabila COVID-19 melanda negara, ekonomi negara diibaratkan terus tenggelam. Perkara ini menjadi bertambah buruk apabila kerajaan gagal mengatur dasar pertanian dengan baik dan sekaligus merumitkan lagi krisis kelaparan yang dihadapi oleh rakyat dalam negara itu. Sri Lanka juga menghadapi krisis bahan api yang semakin meruncing. Menurut laporan terbaru, krisis kekurangan bahan api di Sri Lanka dijangka berterusan selama setahun. Ini berlaku disebabkan masalah kekurangan dana untuk mengimport bahan api. Bagi mengatasi masalah ini, kerajaan Sri Lanka telah melaksanakan sistem catuan untuk kenderaan bagi mengurangkan orang ramai beratur panjang di stesen minyak. Kerajaan memperkenalkan sistem kuota tersebut berikutan permintaan terhadap bahan api harian tidak dapat dipenuhi. Krisis tenaga Sri Lanka bukan sahaja menjejaskan sektor pengangkutan domestik tetapi juga trafik penerbangan antarbangsanya. Disebabkan negara kekurangan wang,
kerajaan terpaksa mengumumkan kenaikan harga sebanyak 40% untuk berpuluh-puluh ubat yang biasa digunakan oleh rakyat negara itu. Ketiadaan bekalan tenaga elektrik, kekurangan bahan api dan farmaseutical yang berpanjangan mencetuskan protes meluas bagi menggesa kerajaan meletakkan jawatan. Terbaru, masalah ketiadaan bekalan ubat dan petugas perubatan termasuk jururawat serta doktor yang tidak dapat melakukan tugasan mereka disebabkan oleh masalah kekurangan bahan api telah menyebabkan kebanyakan hospital di Sri Lanka terbiar dan tidak berpenghuni. Keadaan itu juga menyebabkan pesakit sedia ada tidak dapat menerima rawatan yang sepatutnya. Bukan itu sahaja, hospital juga terpaksa membatalkan pembedahan rutin disebabkan kehabisan ubat bius. Aragalaya atau Revolusi Rakyat Sri Lanka. Keperluan harian asas seperti gas dan minyak yang sukar diperolehi hari ini semakin menambah kemarahan dan kekecewaan rakyat terhadap pemerintah negara itu. Disebabkan kekecewaan yang semakin memuncak itu, tercetuslah apa yang disebut di Sri Lanka sebagai Aragalaya atau Revolusi Rakyat. Tunjuk perasaan itu bermula sebagai cara orang ramai meluahkan rasa ketidakpuasan mereka terhadap isu-isu yang diuruskan oleh pemerintah di Sri Lanka. Kekecewaan mereka mencapai kemuncaknya apabila rakyat gagal mendapatkan barang keperluan harian seperti minyak dan gas dan tindakan kerajaan yang melakukan pemotongan elektrik sehingga 12 ke 13 jam sehari. Tunjuk perasaan yang pada awalnya aman, kemudiannya bertukar menjadi ganas sehinggalah mereka berjaya menggulingkan kerajaan sedia ada. Krisis ekonomi di Sri Lanka mempunyai sejarah yang panjang dan berkait rapat dengan struktur politik di negara itu. Keluarga Rajapaksa yang merupakan pembesar di Sri Lanka telah mendominasi politik untuk sekian lama. Tanggal 9 Mei dan 9 Julai 2022 akan menjadi tarikh keramat buat rakyat Sri Lanka yang menyaksikan kejatuhan adik-beradik Rajapaksa. Pada 9 Mei lalu, Mahinda Rajapaksa yang pernah menikmati majoriti di Parlimen akhirnya terpaksa meletakkan jawatan sebagai Perdana Menteri selepas insiden pertempuran ganas antara puak penyokong beliau dan kumpulan protes anti kerajaan di ibu kota. Kira-kira 2 bulan kemudian, adiknya yang juga Presiden Sri Lanka, Gotabaya Rajapaksa pula menerima nasib sama setelah kediaman rasminya di Colombo diserbu masuk dan ditawan puluhan ribu peserta protes hingga memaksanya bersembunyi sebelum melarikan diri ke Singapura. Pemimpin berusia 73 tahun itu akhirnya digulingkan oleh Aragalaya atau Perjuangan Rakyat menentang Presiden ke-8 tersebut yang memegang kuasa sejak 2019. Kesimpulannya, apa yang berlaku di Sri Lanka boleh dijadikan pengajaran untuk semua rakyat dan pemerintah dunia. Sri Lanka mengalami krisis ekonomi yang teruk dan ini berpunca daripada kegagalan kerajaan dalam menguruskan aset-aset dan kewangan negara. Gotabaya bukanlah satu-satunya pemimpin yang digulingkan akibat krisis ekonomi. Sejarah telah membuktikan bahawa krisis ekonomi merupakan penyebab utama kepada revolusi. Pembaziran, rasuah dan urus tadbir yang lemah menyumbang kepada permasalahan ekonomi lantas membangkitkan kemarahan orang ramai. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.